Dal gukki rong chicha ta bana mo khon ba. Rong gini je dongwa bana on. Bat bang ki total grup. Tol. Kita makan nani. Jadi sih, kawa. Jadi sih, kawa. Ya, ya, ya. Halo, halo. Cukup. Ane berlet. Hai, deh. Deh, cukup deh. Ya, lu kemas li pakarai. Oh, gini, deh, kok, bro. Oh, tol juga lah. Angkir tu siapa yang nak ba? Hihihaha. Madar cut salah. Oh deh, mungkin tau angkir pinjau deh. Ayah, soja, little baby soja, mami papa anggi, bat ni aku kaya. Gini kau cekin tu lah. Waduh dah. Baby soja sorry. I'm sorry. Mama tak suka ngalai pun aku. Jangan jangan suka. Deh. Deh masa deh. Deh. Deh masa deh. Sorry. Eh tak suka bah. Am kerja tak suka. Awak cing. Reset. Ah good. Thank you. Jalan kau cekak kau. Jarak ada aksi. Cina sebetul tak ke? Ah. Sebenarnya. Tengok.